sampai tadi ke Indra. Jadi pokok sampai tadi sekali di pada dawai ni. Tak kata lagi. Harun. Neng. Ini ladang rock melon 2000 polybag. Dua minggu. Oi. Ni golden melon kan? Nanti. Treatment tu dia sulam macam kita lah bang. Pokok ni sihat semua confirm kat belakang. Ha, so pokok yang sakit tu diubahkan ke depan. Depan dia. Sebab tu lah eh. Treatment. Katanya dia. Okay, yeah. 50% bang. Dia pun sendiri kata kan 50% pokok.